Apalah ini? Cabut yang lain ni. Padahal bukan pindah tempat lah tak kan? Assalamualaikum. So pagi semua. Kita tengok view sikit. Oh, ada biawa lah ya. Biawa. Mengemol-ngemol lah. Aduh tuan-tuan, Nak intro. boleh letak tu? Boleh letak lah. Kali ni sini outdoor ni Makan dulu. So dia ada macam Boleh kain kampung. box sini, ada kayak. Saya tak terima kasih. Sama-sama kasih. Terima Apa kasih. tajuk dia? Ni atas sikit. Apa tajuk Tak dia? nampak muka Saya saya. tengok makanan dulu. Tengok makanan dulu. Ni tajuk dia kena mi hailam. Kaliam. Ada muka. Besar dulu. Hello. Ya, kita sudah sampai ke Padang. Hari ni nak tembak pakai apa ini? Head strap. Nak tengok view dia daripada atas kepala sini. Kita buat 2 end kot. So kita santai-santai tengok, enjoy. So ni end pertama. Biasanya end pertama tak seronok lah. Nampak tak ini? Walaupun polis ni, Akil tolong polis kan. Kilat lah. Tengok Akil ni mana? Pun sama. Zoom ni pun dah polis. Tengok zoom ni. Oh, tali baru Akil. Macam boleh try. Tengok yang zoom. Depan, tengok depan. Senyap kan? Benar. Cakap lah, reveal sedap 454. Kat Vita tak try lagi lah. Berapa banyak hero dah. Sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Lupa lah. Dia kena sengit kan? Ya, dia kamera kena sengit. So kepala aku tak pusing habis. Kalau macam ni okey kan? Okey, lagi sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Zero macam ada bawah sikit. Nak percaya tak nak? Tak payah. Buat apa zero? Aku tak warm up lagi. Ya Allah, susah. Relax sikit. Macam nak cuba percaya kat bawah. Sakit? Bawah? Tinggi ni. Aku pergi naik lagi. Kanan sikit. Allahu Akbar. Kacau lah kapal terbang punya. Susah.
Tegak balik. Style. Berat dia ni kat atas kepala. Oh, peserung kau kiri eh? Oh. Oi, Ya, tadi. apa nama binatang eh? Kumbang. Kumbang eh? Ni kumbang ke? Kepala hood dia. Alright, ada ayam Belanda lah. Ada 88 ya. Tak ada dia. Apa? Jamah-jamah lah. And pertama. Kau kira ikut lah kan malam kan? Mana? Kita orang pergi badminton. Tu kan nak ikut dia orang? Hari ni balik? Okey. Dah dapat, dah sedap, balik. Sial macam jantan. Kiri ya. Dia dah panas, dia pergi kiri. Banyak orang nak kena catch up kan. Kau rasa banyak tak nak kena catch up? Strength kan? Rasa aku tak fit. Ke kanan. Bodoh tercucuk perut sendiri. Okey, dapat saya. Ni tali 454, tali baru. Ni pip kau teruk. Kena buat balik ni. Teruk. Pedahnya burung kau. Alhamdulillah. Oi. Dah. Satu kanan, satu kiri. Dia memang marah aku lah, aku ingat sorry doh. Apalah ini? Cabut yang lain. Padahal bukan pindah tempat tak kan? Alright, so habis dah 2 kan. Aku nak sambung balik training. Tak boleh letak dalam atas kepala. Kepala rasa berat. Lepas tu aku terdedah dengan matahari. Aku tak boleh letak tuala atas kepala. Mungkin aku buat short video pakai stand je lah kot. Enjoy
Gurau.